Hai, bersama saya lagi Zik Rohaizat dalam segmen My Sukan News. Setelah bersara hampir setahun, Superkip atau nama sebenarnya Khairul Idham Pawi, bekas pelumba Moto3 negara, kini akan kembali ke litar dengan menyertai kejohanan Superbike Malaysia MSBK 2021 yang bakal berlangsung pada 15 hingga 17 Oktober ini di litar antarabangsa Sepang. Beliau akan menyertai MSBK 2021 ini bersama pasukan TKKR Racing dan akan bersaing dalam kategori 600cc. Tambahnya lagi, beliau ingin menumpukan perhatiannya untuk menyesuaikan diri dengan motor baru sebelum meletakkan sasaran dalam kejohanan itu. Seterusnya, berita gembira buat peminat bola sepak tempatan apabila Presiden Malaysian Football League MFL Dato' Abdul Ghani Hassan umumkan pihaknya membenarkan penyokong kembali ke stadium bermula pada 29 Oktober ini bagi menyaksikan aksi minggu ketiga TM Piala Malaysia. SOP baru yang diperkenalkan itu menyatakan negeri yang berada pada fasa 2 dibenarkan 20% atau 5,000 penonton atau yang mana lebih rendah diikuti fasa 3, 30% atau 10,000 penonton atau yang mana lebih rendah dan fasa 4, 50% atau 20,000 penonton atau yang mana lebih rendah daripada kapasiti venue yang digunakan untuk hari pertandingan. Dalam masa sama, beliau turut merakamkan ucapan terima kasih kepada kerajaan atas kebenaran itu sambil berjanji untuk mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah dikeluarkan oleh Majlis Keselamatan Negara MKN, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan Kementerian Belia dan Sukan KBS. Sementara itu, satu pencapaian amat membanggakan buat skuad hoki lelaki kebangsaan selepas berjaya menempatkan diri dalam kelompok 10 terbaik dunia yang kali terakhir dicapai pada 2003 dan kali ini hasil daripada persembahan cemerlang dalam siri jelajah United Kingdom 2021. Speedy Tigers mencatatkan kemenangan berganda ke atas Wales sekaligus ianya banyak membantu dalam kenaikan ranking Malaysia berdasarkan laman web Persekutuan Hoki Antarabangsa FIH pada Rabu. Dalam perkembangan lain, Konfederasi Hoki Malaysia MHC mengumumkan sebanyak 14 pasukan hoki lelaki dan 12 pasukan hoki wanita telah mengesahkan penyertaan mereka dalam kejohanan Hoki Piala Tun Abdul Razak 2021 yang bakal berlangsung pada 10 hingga 20 November depan di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil. Dan yang terakhir, slot ke suku akhir Piala Thomas sah jadi milik Malaysia selepas skuad badminton muda negara berjaya menumpaskan Canada 5-0 di Arena Ceres Aarhus, Denmark awal pagi Rabu lalu. Ekoran penarikan diri pasukan England, Malaysia hanya perlu berdepan Jepun semalam bagi melengkapkan jadual kumpulan D sekaligus menentukan siapakah juara dan naib juara peringkat kumpulan. Berikut merupakan keputusan bagi aksi semalam. Jadi sekian saja My Sukan News untuk minggu ini. Kepada anda yang sedang menonton, jangan lupa untuk follow, like dan subscribe page kami di laman Twitter, Facebook, Instagram dan YouTube. Saya Zik Rohaizat, kita jumpa lagi minggu depan.